Hello TEKGILASQUAD, Jeffrey here. Hari itu ada beberapa orang komen di YouTube community yang berminat untuk tahu lebih lanjut tentang Mi 11 Lite. Alhamdulillah saya ada satu unit di tangan sekarang. Jadi mari kita unbox phone ini. Mi 11 Lite telah dilancarkan di Malaysia pada 6 April 2021. Slogan untuk Mi 11 Lite ialah Show Your Style. Antara titik jualan phone ini ialah reka bentuknya yang ringan dan elegan. Ada dua model untuk Mi 11 Lite, iaitu versi 4G dan 5G. Namun Xiaomi Malaysia hanya bawa masuk versi 4G buat masa ini. Antara perbezaan mereka ialah SoC, kamera selfie, Wi-Fi dan lain-lain lagi. Reka bentuk kotaknya adalah serupa dengan Mi 11. Warna huruf untuk Mi 11 Lite ialah silver. Kalau Mi 11 warna hurufnya ialah golden. Di dalam kotak, ia ada user guide, USB-C ke 3.5mm audio adapter, TPU casing, kabel USB-C dan charger 33W. Ada satu sejak variasi untuk Mi 11 Lite dan harganya ialah RM1,999 Malaysia. InsyaAllah nanti saya akan letak link di bawah untuk rujukan bosku. Berat phone ini adalah sekitar 156 gram. Phone yang paling ringan saya pernah uji buat masa ini. Dari segi bahan binaan, skrin depan ialah kaca yang flat dengan protection Gorilla Glass 5. Bahagian belakang diperbuat daripada kaca yang rata dan mempunyai glossy finishing. Kalau bosku beli yang warna biru atau merah jambu, mereka mempunyai matte finishing. Dari segi frame, bahan buatannya tidak dinyatakan. Di sebelah kanan ada butang kuasa yang juga berfungsi sebagai pengimbas cap jari dan di tepinya ialah pelaras suara. Di sebelah kiri tidak mempunyai sebarang butang. Di sebelah bawah ada slot card, mikrofon, lubang USB-C dan grill pembesar suara. Dan akhir sekali di bahagian atas ada air blaster dan mikrofon. Di sebelah skrin pun ada satu pembesar suara. Sistem storage yang diperlukan ialah 13.3GB dan jumlah suara yang boleh digunakan ialah 242.97GB. Kepada peminat dark mode di luar sana, Mi 11 Lite ada menyediakan fitur ini. Phone ini menggunakan hybrid SIM slot. Bosku boleh letak 2 nano SIM pada masa yang sama atau 1 nano SIM 1 MicroSD. Pengimbas cap jarinya adalah jenis capacitive yang terletak di sisi phone. Mi 11 Lite tidak mempunyai LED notifikasi yang biasanya terletak di bahagian atas skrin. Namun phone ini menawarkan always on display yang boleh memamparkan masa, tarikh dan notifikasi. Untuk skrin, ia bersaiz 6.55 inci dan menggunakan panel AMOLED. Refresh rate boleh capai setinggi 90Hz. Seperti yang saya sebut sebelum ini, perlindungannya ialah jenis Gorilla Glass 5, sama dengan Redmi Note 10 Pro. Lensa kamera belakangnya menonjol sikit dari badan phone, jadi ia tidak dapat baring dengan rata atas permukaan seperti meja. Kamera belakangnya ada 3 lensa, iaitu lensa utama, ultra wide dan telemacro. Kamera depannya ialah 16 megapiksel dengan aperture 2.45. Mi 11 Lite sokong Google Camera. Tetapi bosku kena cari versi GCAM yang serasi dan stabil. Untuk PUBG Mobile, phone ini boleh sokong smooth graphics ultra frame rate dan juga HD graphics high frame rate. Phone ini boleh dijadikan sebagai Wi-Fi hotspot agar orang lain boleh sambung dan guna internet bersama. Selain itu, phone ini sokong Wi-Fi direct yang sangat berguna untuk transfer file seperti gambar. Mi 11 Lite menggunakan versi Bluetooth 5.1. Phone ini tidak mempunyai wireless charging tetapi sokong NFC. Selain itu, ia sokong USB OTG. Jadi bosku boleh sambung ke pendrive, mouse, keyboard dan lain-lain lagi. Untuk OS, Mi 11 Lite menggunakan Android 11 dan UI-nya ialah MIUI 12. Sekarang saya akan tunjukkan beberapa screenshots dari phone ini.
Seterusnya, mari kita lihat pada keputusan benchmark. Jadi itulah video unboxing untuk Mi 11 Lite. Kalau bosku nak tonton video reviewnya, jangan lupa subscribe ke channel Tegila, and I'll see you guys in the next video. Ciao!